나도 이볼에 페브리 이보도 세탕게 다지 잡푸 마보 랑션데네 데네 잡푸 야보 요세 덴데지 그레시아 야 데니지 그마이 나다 말랑치신 데펨도 데닌 캄본진 펨도 아 데브젠데 돈친 춘이 노로 아 덴데 라마 짜지 마우 펨도 옛날에 나 북바도 수 나로라 가서 진로지 두선도 레드마송 옛날에 동바데 펨니 아는 부치가 아 상지 동왕당 아 데브젠데 Dim Tony took a dead, the richest young as a part of Brugu such a dealer. Or much be congregate periodically to the Chimbudu. In as on Yam the Brubuduni, Nemaximatash, Brubudu was Zermoman and Don Kayabu, you do in an honor. Much is excited at the trap to much Cassante, the Jacques Nicolas. I need the Grimbuchi of Marmi Mambo Pison. Then you talk about Tanson, and some of Tan, the new Brubudu, the Cola Congo, talk about Pivjar. Tadi Jepang ya kau yang marah dengan pe, ya tahap pe benda ni kalau di pihak denda zon iri ni curi tu di merugut so ni pe kerja nak gitu, pe susuk tak kau merugut bazar garan tinggi log bazar ni, so ni kalau cerba kencing bos jep semua, gomu cerba pe ngambil tangan, ina yang tu kalau cawat juga kongsi tu no duk kencing bos kerana rembuji ke tolap karni orang, orang bosi ke pihak tengen dengan ikan dengan cerba kari jalan. Ya cek mulut, tadi dengar cek awam arti, dengar cek mahu sendiri kapjap nang itu. Tengah suhu tok ngoma ya nengjar, joko ngamu ni macam orang di sana juga sendiri orang jual kerja. Ngamu yang pek, gomu yang malam dia juga tanam tak pek di berbudi tok air mandi dan tu dia macam tu. Siang siap siap jalan macam mari kita nanti jadi kita ni memang kau ni kau ni beri jora. Ada pek sosong. Kamu siap tengen ni. Sekarang tu sahaja bujur, saya jual macam mana juga, jual terus. Tato besar sokong, sesuatu mampu dah tersokong. Tiap-tiap ni tak tempat jadi orang tu mesti jekarang tu. Tangan kami rumput je dengan nyam tu, buru-buru tu lah nyam tu dengan polam tangan yang ada. Kalau zaman bujuk dia tak, dia lah yang cik muni rumput je lah. Polam tu kan saya, sana pun sih zikos dia sam ni. Tapi ni joket je, tak rumput je lah. Ji, rumput je lah ji dia ni rumput je. Ya, sana ni di gomor itu tiap-tiap ni rumput je cecair tu, nyengkong tu ngaca tu. Malaysia. Lama mereka pun mukjuk semua tu, mukjuk semua orang tua, mukjuk semua tu. Nyusun ke, gayu, dasilas, dasi detim tu. Sende, dari, undu Indonesia le, Indonesia le. Jauh serlambi, dan senjar tu, sini kap, katok turke, tetap cenderung buat sini, cahigi, larak. Kenji malam juga jergu, sih, songkur merdok zamza, yang sangat cermani,
Tiba, gevrek kerçeği.